我国新冠疫情日趋缓和，但是考量到马新政府正在探讨松绑出入境条例，考虑开放边境等其他措施，国防部决定让柔佛新山中央医院的野战医院继续运作，以备不时之需。Kerana banyak perkara yang kita nak fikirkan dalam perjalanan rakyat Johor dengan Singapura. Jadi kalau kita tutup Hospital Medan di Johor tu, kalau sesuatu berlaku dalam landscape baru hubungan dua hala dengan Singapura ni, saya bimbang. Jadi satu hal pula nak mulakan balik, nak bina semula.Jadi saya minta mereka kekalkan dulu di Johor, di Penang bergantung kepada keputusan mereka sendiri, melihat kepada keadaan di bawah sana.国防部高级部长纳杜斯里西山莫丁今天上午在柔佛支銮出席国防卫队的活动后，在记者会上表示，国防部和政府从病毒大流行中汲取经验和教训，即使确诊和死亡数据下探，但坚持防控意识不松懈，因此决定保留部分野战医院以备不时之需。